Hello guys, good morning everybody. So hari ni kita nak pergi mana? Pergi vaksin. Pergi vaksin untuk budak kecil ini. Yay. Today is 5 hari bulan Oktober. Hari Selasa. So kita nak pergi vaksin dekat Kompleks Sukan Kuala Langat. Adik Anis dapat vaksin dekat sana untuk bawah umur 15 tahun. So yeah, let's go. Ramai guys. Oh my god, ramai guys. Kereta kuning ni. Ramai guys, batu guys, batu. Ni anak hantar budak ni lah. Tak boleh panjang lagi ke? Aduh. Settle selepas 2 jam baru settle. So dah cucuk dah. Dapat freezer guys. Freezer. Wala. Eh, satu ke dua ni? Aku tertolak tadi. Hah? Satu ke? Satu kan. So apa perasaan tadi? Baiklah, cik. Okey tak, sakit tak? Macam kejang-kejang sikit lah. Kejang. Sian. Okey lah. Dah settle. Ayo, let's go. Kita pergi makan. Makan. Pening kepala, panas, beratur. Oh my god. By the way, ni dah kali ke-7. Anis datang dekat tempat vaksin. Kali ke-7 ya. Sebab Anis hantar seorang-seorang. Mula Anis, lepas tu mak, lepas tu ayah, lepas tu mak, ni adik. So ni dah kali ke-7 ya. Seram ke? Okey, nampaknya kita dapat 1.6 km. Ya ke? Selama 1 jam. Idalah. Sekian lama tak dine-in. Makan, makan. Oh, dia ni GCB. Oh, ya Allah. Makan, makan. Jeruk. Agak.
kalau yang take away kita tak keluar. Kita tak masuk sini sebab tadi aku salah tekan sistem. Selalu kan kita drive tu dah lama tak ni. Budak tu dia dah habis dah habis terus. Dah complete second dose. Jadi kali ni tak apa. Okey ke? Apa perasaan? Soal? Tak ada perasaan. First tu berjumpa ada soal lah sendiri yang masuk. Lepas tu dah tak lah. Aku rasa macam bela lah. Nak pergi mana ni? Maksudnya aku ingat apa? Ma nak next station. Orang yang aku cakap kan suruh pergi yang cakap. Tujuk IC dalam tu kan. Lepas tu aku tarik mana lah Rizal ni. Baju lama-lama. Sebab tak dapat sangat. Biasa dos kedua ni tak lama sebab tak ada isi borang. Dos pertama tu lama sebab isi borang. Isi borang lah, betul lah.
friend, your friend. Allah kreatif, kena pergi jauh lagi lah ya. Ya. Saya ada. Okay guys, dah settle second dose for Hafizah. Yay. Okay, yay. Apa perasaan untuk second dose ni? Saya cakap tu juga ya. Sama je. Macam firstly masa nak masuk tu berdebar-debar lah kan. Sebab tak ada Chinese. Ya, berdebar-debar sebab sis tak sakit. Teman dia. Sebab second dose penjaga tak boleh masuk. Yang first dose tu je Anis dapat masuk sampai sakit, dalam. Sakit. Tengok dia cucuk semua. Dah tengok tak? Belum? Ha? Ada tengok tak? Dia ada tunjuk tak? Ada. Dia cakap. So kau tengoklah pandang lah. Ke pandang. Pandang. Kalau time Anis. Jadi bagi tahulah dia cakap okay ni dah habis cucuk. Saya cakap okay. Asal anyway, situ Anis tak tengok langsung. First dose, second dose memang tak tengok. Dia pun tak boleh lah tunjuk. Okay ni berapa milimeter jadah tu tak ada. So cucuk je, tak tahu dah. Dah siap ah. Okay, dah siap bangun. Ada pening-pening ke? Tak ada. Ni bestnya tak ada apa-apa. Baru kan? Mesti baru lagi. Tapi hari tu masa Anis first dose baru lepas cucuk tu kan? Lepas tu macam selang berapa minit, 5 minit macam tu. Lepas vaksin terus pening bala. Ada harap tak ada lah. Sebab dos pertama tak ada pening. Cuma tangannya sakit lah tu je. Sebab dia pun dah makan vitamin. Benda semua dah makan vitamin tadi kan. So dah tak ada apa-apa lah. Sehat. So far family ni semua lepas vaksin okay, alhamdulillah. Just macam ngantuk-ngantuk tu biasa. Just macam lesu sikit tu adalah. Sebab yelah tangan kita ni kan macam lenguh-lenguh. Itu standard lah. Tapi macam demam ke apa, so far tak ada. Family ni semua sehat-sehat alhamdulillah kan. Sebab dalam family ni semuanya dapat Pfizer. Sakit-sakit. Kecuali Anis je, Sinovac. Rasa macam, kau ni siapa? Frontliner kan? Itulah. Sebab time Anis dapat BSC tu, Anis tengah jadi frontliner masa tu. So dah, Anis tu masa tu dapat Sinovac kan. So time tu Pfizer tengah, vaksin ni tengah tak berapa banyak. So diorang macam keluarkan Sinovac dulu. So sekarang ni macam Sinovac macam dah tak ada kan. Daerah Kuala Langat tempat Anis ni kebanyakan diorang pakai Pfizer je. Start Mak Anis hari tu. So Mak Anis, adik Anis diorang, kakak Anis, Abang Anis tu mungkin Pfizer juga. So memang Anis seorang je lah dalam family Sinovac. Sebab tak tahulah, katanya Sinovac kan dah dapat 2 dos. Pasti kena ambil dos ketiga kalau nak keluar negara kan. Macam pergi ke negara Europe Europe ke apa. Kalau nak pergi negara Europe macam Australia semua tu, kena ambil vaksin ketiga baru boleh pergi. So tak tahulah, tengoklah keadaan macam mana. Kalau kena diwajibkan ambil dos ketiga, Anis akan terpaksa lah register baru kan untuk dos ketiga. Dos ketiga tu kena ambil Pfizer. Ha, bagus lah. So untunglah siapa yang ambil Pfizer, 2 je lah. Yeay. Sedih je jadi Sinovac. Jangan nangis sister. Okay lah guys, sampai di sini saja vlog kita orang. Anis pun nak pergi asrama si Zika tu, nak hantar minyak kat dia. So yeah, by the way, don't forget to like, subscribe, comment. Comment and share. Semoga adik-adik yang kat luar sana yang nak masuk sekolah, selamat kembali ke sekolah. Belajar rajin-rajin, jangan malas-malas. So kalau korang malas-malas, masa depan korang pun malas lah. So jadilah contoh isi Hafizah ni, cewa. Celah tiba. Kembang tak Hafizah? Hafizah dia 24 jam dengan buku dia. Dia tak ada lah 24 jam.
dia sekarang jadi student MC Plus. So okay lah, MC Plus pun bagus, cikgu-cikgunya semua so far bagus-bagus. So dia untung lah dapat rasa pergi MC Plus tu kan. Macam zaman Anis tu tak wujud lah MC Plus tu. So kalau zaman Anis wujud tu, mungkin Anis jadi budak yang bijak sikit lah. So ada ucapan apa-apa untuk rakan-rakan di luar sana? Selamat bersekolah. Ni SPM? Bila? SPM tak tahu. Jangan ke dekat. Mana ada dekat. Wish good luck for form 5 lah. Sejak batch berapa? 45. Oh, good luck for batch 04. Apa? Form 5 Pro Max. Yes. Bye bye.